Assalamualaikum, selamat pagi. Saya Dodol, wakil daripada FKL dan juga Santai Foldis. Alhamdulillah pada pagi Ahad ni, saya bersama 20 orang rider yang mempunyai basikal lipat akan meneruskan kayuhan ke Dragon Back, belakang naga untuk di Garu. Alhamdulillah, syukur. Ini adalah sebahagian daripada tim-tim UFKL. Mungkin ada yang first time, ada yang banyak kali, wallahualam. Tapi kita sama-sama tolak je lah. Itu nasihat saya. Boleh katakan hari pertama lah untuk melancarkan jentera ni. Ini pun beli ni sebab kena racun lah. Jas punya racun ni. Macam makan kapas je, 3 kilo. Siap boleh spam je. Memang luar biasa sekarang ni. Dragon Ball! UFKL! Dragon Ball! So hari ni aku join kayuhan sama geng-geng UFKL Underground for this Kuala Lumpur. Kita akan layan Dragon Back. Tapi kali ni kita start dari sarjana utama. Diorang daripada Elmina tapi aku start daripada sarjana utama. Kita ikut jalan belakang, kita pusing belakang. Apakah yang berlaku sekarang ni di depan kita sekarang ini? Yeah. Teruskan, teruskan, teruskan. Dalam dunia kayuhan ini perkara biasa. Baik bro. Brotherhood. Saya pakai Jabba Zailu. Rim saya pakai rim brand Luce. Material carbon. Ringan memang ringan lah kalau compare dengan Jabba standard punya rim. Berbaloi lah juga beli. Harga average saya jumpa kat market dalam RM8,000 ke RM2,000. Depends dekat kedai lah. Kalau nak cari dekat internet, cari nama ni Luce Crispo. Untuk kayuhan kali ni aku pakai baju baru, baju Foldy. Keluaran geng Foldy. Ada lagi dua orang geng kita pakai. Tapi ni special edition dah tak ada lagi lah. Kata last. Tunggu edisi baru. Yeah. Okay, kita meneruskan perjalanan kayuhan kita. Ujian kecil di dunia. Ready, boy. Steady, road bike versus Folding. Mantap Foldy. Single speed dahon ke sih? Single speed dahon. Ui. Mana tu? Terbaik Abu Bujal. Sifu Kelang. Dan juga yang bayu. Salam. Banting. Okay, dah, jumpa lagi. Assalamualaikum. Salam. Lawa sikit baru. Uyo. Okay, kat sini kereta agak sibuk. Geng-geng UFKL tengah buat cabaran. Siapa paling laju mendaki ke atas. Wah, the winner! Ah! Oh! Come on! Mantap! Ini dia. Batu belah, batu bertangkup. Apa rahsia laju tu mendaki? Biasa-biasa. Ni tukar buli lah, tukar buli. Why not buy? Oh, champion buy. Tak boleh turun bang, tak boleh turun. Okay, bersama dengan kita hari ini orang kuat. Ni Dol, dia bukan. Bukan Dol. Mana basikal dia? Basikal dia tak ada. Baju dia dulu. Ini orangnya Jas. Thank you join kita punya ride. Ride ni Abang Nasir, ibu saya. So saya dapat kenal lah geng-geng UFKL. Yes, power UFKL, power lah.
kita orang grup UFKL daripada Kayangan sampai ke bawah. No worries. Walaupun tayar korang tak pijak jalan pun kita orang layan. No problem. Kayangan dia paling Kayangan parking kat Matic lah. Itu paling Kayangan tu. Jujur cakap, last word aku malam tadi ialah tolonglah pujuk Jas. Tak berani letak nama, takut bangun lambat. Itu je tanya. Alright. Okay, thank you guys. Mantap. Gang, kita nak ke mana? Cycling. Kalau kita ke Dragon Back, singgah sini. View cantik dan meriah. Dengar siklis. Keluar sempang hati-hati, jalan sibuk sini. Bermula pendakian kita. Ready bang. Mantap. Wo. Bukan biasa. Okey, dah habis untuk permulaan ni. Kita layan jalan Eko je. Jadi, pelan-pelan, jangan kuat sangat. Hello. Bye. Saya hari ni bawa timbalan YDP, Puan Alia. Alhamdulillah dapat jumpa Zizi. Kita bertukar-tukar pendapat, yes. Dan bertukar-tukar pandangan. InsyaAllah boleh jumpa dia. Kebetulan dia meniaga kat MPK. Di hadapan kita. Ini lah Bukit Pacak ni. Macam mana Bukit ni? Okay. Boleh lah. Mula-mula dah nolak. Jadi menolak ya. First time sini. Allah. Right, kita ambil nafas dulu eh. Ambil nafas kita berjalan. Kereta pun slow lah mendaki. Tengah tunggu kerap lah. Nanti on Strava. Kenangan dahon 16 single speed. Jahit tolak. Okay guys, tengok akak ni bawa touring. Dah berapa kali naik kayu, naik turun lah. Steady lah akak ni. Ini dia bukit sebenar yang kita kena hadapi dengan senyuman. Okey, kita start mendaki. Bukit ni biasa je. Kalau kena dengan apa? Cara kayu yang betul, dia boleh. Apa ni tolak? Kau apa depan tu? Macam seronok berteman sebenarnya. Bukan sengaja. Hey, partner awak kayu steady. Aduh. Power. Go. Yes, bukit terakhir. Jam 11 subuh. Kita fokus kayu kau-kau ya. Tengok. Baru dah breakfast. Siapa-siapa lalu jalan mutap siaran mutada hari. Lepas ada kita orang kaya, kalau ada jumpa bingung, ignore, okey? Okey, makan dulu. Lagi kita nak makan lagi, nasi kukus. Saya dah tambah tenaga lah. So, kita nak gerak balik ke sarjana utama. Officially, UFKL mendarat dengan selamatnya. Alhamdulillah, penanda kami sampai di sini. Okey, terima kasih banyak. UFKL rocks! Thank you UFKL, singgah di warung di Lereng Budiman. Terima kasih. Transmissions on that long. Should I stay or should... Thank you ke Abang Nasir, belanja kita makan semua. Small matter. Cuaca dah terik.
Layan. Panas, panas, panas. Alright, kita dah sampai di persimpangan ke Sarjana Utama. Alright, go, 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 go. Sarjana Utama. Nice bro, great bro. Okay bang, jumpa lagi. Jumpa lagi. InsyaAllah, jumpa baik right. Saya straight lah. Alright, jumpa lagi. Thank you bang. Alright. Okay, kita sudah menghampiri ke kedai makan tengah hari. So, kita layan nasi ayam kukus untuk makan tengah hari kita. Silalah jamu sendiri. Baik. For those yang nak join UFKL, boleh follow kami dekat Instagram Underground Foldies Kuala Lumpur. Begitu juga di FB, Facebook official Underground Foldies Kuala Lumpur. InsyaAllah kami terima semua yang terbaik. UFKL! Okay, kita dah nak mengakhiri kayuhan kita. Terima kasih Abang Nasir kerana menjemput saya untuk kayuhan kali ini. Terbaik, bersama Abang JJ di belakang. Steady bang, nasi. Okay, bang JJ. Okay, JJ belakang tu. Oh, itulah. Itulah. Subscribe!